Ha, okey. Eh, bukan anjing nak tu. Ha, ni ni anjing. Ni anjing. Bukan anjing. Eh, bukan tu unta. Anjing. Unta. Anjing. La ilaha illallah. Ni anjing. Ni anjing. Anjing. Ha, ni unta. Anjing. Oh, okey, okey, okey. Anjing unta. Bukan unta, bukan. Anjing. Okey, okey. Anjing atas dia tu. Bukan anjing ni. Ni anjing naik unta. Bukan anjing unta. Apa tu? Anjing ni lah. Ni tu anjing. Ni apa? Kucing?